Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Azam Abdullah dalam Ringkas 4 Petang. Orang ramai diminta tidak menyebarkan maklumat tidak sahih mengenai spekulasi pelaksanaan semula Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menegaskan perbuatan menyebarkan maklumat tidak sahih hanya akan menyebabkan perkara luar jangkaan seperti pembelian panik. Menurutnya, kerajaan sentiasa mengambil kira pelbagai aspek dalam pendekatan menangani penularan pandemik COVID-19 termasuk kesihatan dan keperluan aktiviti ekonomi. Keperkembangan banjir, jumlah mangsa terjejas yang dipindahkan di Johor kembali meningkat. Sebanyak 519 orang kini berada di 9 pusat pemindahan sementara PPS berbanding 414 orang tengah hari tadi. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat, jumlah penduduk yang dipindahkan di Pahang pula berkurangan kepada 25,164 orang di 258 PPS. Jumlah penduduk dipindahkan di Kelantan juga turun kepada 2,097 mangsa di 23 PPS. Terengganu pula merekodkan 6,981 mangsa di 24 PPS. Manakala 48 orang masih berada di sebuah PPS di Hilir Perak. Dalam pada itu, Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM memperuntukkan geran RM1 juta menerusi skim bantuan bencana alam untuk membantu nelayan yang terjejas akibat banjir di seluruh negara. Pengerusi LKIM, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal berkata, ia melibatkan bantuan kerosakan bot, peralatan dan rumah. Setakat ini, LKIM belum menerima laporan mengenai jumlah nelayan terlibat. Persatuan Nelayan Setiap Negeri turut serta dalam pemantauan bagi mengesan dan membantu nelayan berdaftar serta menilai kerugian yang dialami. Di Ibu Negara, 1,000 murid sekolah rendah dan menengah daripada keluarga golongan kurang berkemampuan menerima bantuan persekolahan menerusi program Kembali ke Sekolah anjuran Yayasan Bank Rakyat YBR. Pengerusi YBR, Datuk Nazir Hussein Akhtar Hussein berkata, bantuan berjumlah RM150,000 itu sebagai tanda prihatin atas kekangan dihadapi keluarga pelajar. Bantuan persekolahan berupa set baju, kasut dan beg sekolah itu turut diagihkan di 148 lokasi lain yang telah dikenalpasti. Kira-kira 237,000 pekebun kecil getah atau 98.6% daripada mereka yang berdaftar dengan RISDA telah menerima bayaran bantuan musim tengkujuh BMT 2020 setakat 5 Januari lepas. Ia melibatkan jumlah RM122 juta. Sekian berita yang disunting oleh Hishamuddin Ahmad dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum.